Kalau najis jatuh dalam minyak, lagu mana pula? Minyak ni hukum dia cecair selain daripada air, hukum dia seperti air yang sedikit. Minyak ni adalah 10 kontainer. Banyak ni, tetapi hukum dia seperti air yang sedikit. Apa hukum air sedikit? Kena najis, jadi najis. Cecair selain daripada air, kuah sup, kuah gula, surau ke apa, jatuh najis, jadi najis. Kalau minyak kena najis tu kena kulit kita. Ah, maknanya minyak tu jadi muta najis, kena kulit kita pula. Jadi basuhlah kena muta najis. Apakah kita kena hilangkan minyak tu sepenuhnya daripada kulit kita? Yalah. Minyak tu muta najis tu. Maka kena basuhlah.